mulai daripada sini, kita akan start memasuki hutan belantara. Lalu sini lewat kiri, okey. Itulah, ada dua laluan, satu pergi ekstrim, ekstra, dan satu lagi pergi Far East. Kalau nak pergi ekstrim mungkin agak lama sikit, tapi kalau nak naik ke ekstra, nak naik ke Far East dalam 5 minit sahaja daripada sini. Alhamdulillah, sekarang kita sudah sampai di puncak Bukit Far East. Ni nampak ni, Bukit Tabur Far East. Lebih kurang dalam 357 meter daripada aras laut. Jadi sekarang kita nak turun ke bawah lah. Matahari pun sudah naik, panas terik. Bye. Alhamdulillah, sekarang kita telah sampai di penghujung kita punya pengembaraan kita di Bukit Tabur Far East. Jadi well done, good job.